Baru sahaja media melaporkan dengan berita penceraian pelakon Hafiz Rushdie yang dikatakan sudah menjatuhkan talak satu terhadap isterinya, Nurul Syuhadar Mat Syukri, melalui panggilan telefon di hadapan keluarga. Susulan daripada itu, netizen telah berpusu-pusu meninggalkan komen di posting terbaru Hafiz dengan mengatakan bahawa mereka hadir daripada Facebook dan TikTok selepas berita itu tersebar. Apa yang menarik perhatian ramai adalah posting paid review Hafiz berkaitan produk pelangsingan tubuh yang menjadi dambaan kebanyakan wanita di luar sana terhadap penjagaan fizikal. Menerusi hantaran tersebut, copywriting ditulis di ruangan caption tersebut menyatakan dia sudah lama menanggung beban dan akhirnya bercerai juga daripada lemak. Meninjau di ruangan komen, rata-rata warga